Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ mengenakan beberapa syarat kepada pelanggan sebelum mereka dibenarkan berurusan. Antaranya mewajibkan mereka memakai topeng muka dan menjalani proses saringan suhu badan. Hanya pelanggan yang sihat dibenar berurusan antara pukul 8 pagi hingga 1 petang, Isnin hingga Jumaat. Mengikut arahan daripada Ibu Pejabat JPJ di Putrajaya, pembayaran untuk cash bermula daripada pukul 8 pagi sehingga pukul 11 pagi dan untuk pembayaran e-payment bermula pada 8 pagi hingga ke 1 tengah hari. Semenjak daripada 29 hari bulan seperti yang diberitahu oleh kerajaan, semua pelanggan kami menepati apa yang kehendak ataupun SOP daripada KKM. Saya rasa arahan PKP ini diorang patuh sebab mengikut jarak 1 meter-1 meter. Lah. Saya rasa orang ramai eloklah ikut cara kerajaan, ikut peraturan kerajaan PKP supaya kita dapat mengatasi masalah corona, COVID ini lah. Di Jabatan Pendaftaran Negara pula, pelanggan perlu membuat temujanji untuk berurusan. Kita memang kita sebelum kita lambatkan temujanji itu, kita dah maklum kepada pelanggan supaya memakai mask. Lepas tu jarakkan, penjarakan sosial lah selama sebanyak berapa 1 meter lah itu. Kita dah bagi tu dah lambatkan temujanji itu. Memang kita punya pematian memang kebanyakan orang-orang ni dia dah patuh benda tu, dia maksudnya dia dah aware benda kesedaran dia orang sudah ada lah. Dia orang memang ada jarak selamat tu memang ada. Saya rasa rakyat Malaysia memang dah sedar lah benda tu. Dia aware dan dia belajar daripada negara-negara lain kan. So saya tengok memang okey lah untuk pematuhan tu. Situasi sama turut dilihat di Jabatan Immigration. Pada masa ini, orang ramai sudah mula membiasakan diri mereka melakukan norma baharu seperti kerap mencuci tangan dan juga melakukan penjarakan sosial selamat antara satu sama lain bagi memutuskan rantaian COVID-19. Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB yang mula dilaksanakan pada hari ini memperlihatkan kepada pelaksanaan prosedur operasi standard SOP yang lebih ketat. Apapun yang penting, setiap individu perlu bertanggungjawab memastikan disiplin diri sentiasa terjaga dan patuh kepada semua arahan yang dikeluarkan. Jika tiada keperluan untuk keluar rumah, elakkan berada di tempat awam. Kita jaga kita, Syamira Sufri, RTM.